السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, pada pagi ini kita bertemu lagi menyambung bacaan kitab Fawaidul Fawaid oleh Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Kita sampai pada muka surat 268 dalam kitab terjemahan kita. Antara kelalaian dan kesibukan bainal ilha'i wasyaghli. Ilha' ni lalai lah, syaghal ni sibuk. Walihadha kana qawluhu ta'ala, dan kerana inilah adalah firman Allah Ta'ala, alhaakumut takathur, yakni melalaikan kamu oleh menghimpun ataupun memperbanyak-banyakkan. Jadi di sini dia kata berdasar penjelasan di sini firman Allah Ta'ala yang menggunakan kalimah alhaakumut takatsur, penggunaan perkataan allahu ataupun alha ni lah lebih dapat menyampaikan celaan kepada pelakunya daripada kalimah syaghalakum. Allah tak gunakan perkataan syaghalakumut takatsur, tapi Allah guna perkataan alhaakumut takatsur. Meskipun artinya dia kata mirip, walaupun makna dia sama, allaha dengan makna syaghala makna sama, iaitu kamu disibukkan. Pasalnya orang yang berbuat sesuatu dengan anggota badan terkadang hatinya lalai dan tidak menaruh perhatian terhadap apa yang sedang ia kerjakan. Maka dari itu kata allahu, perkataan allahu ni dapat bererti tidak ingat secara hati dan dapat juga berpaling secara anggota badan. Dia boleh digunakan pada dua situasi ataupun dua keadaan lah, sama ada pada anggota badan ataupun pada hati, kelalaian secara hati. Jadi perkataan takatsur tafa'ulun minal kathrah, adalah diambil daripada wazan ataupun timbangan daripada perkataan tafa'ul. Tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan, takathara yatakatharu takathuran, yakni minal kathrah, maksudnya dia berulang kali lah begitu. Jadi saling berbanyak-banyak atau bermegah-megah, atau lain bina al-mutawa'ah, kita maksudnya ada tindak balas, maksudnya ada tindakan perlumbaan, berbalas-balas begitu. Orang ni pun jadi nak himpun jadi banyak, orang ni nak banyak lagi, ada musabaqah. Ada perlumbaan untuk menghimpunkan. Sama ada harta benda ke, keturunan ke, apa ke. Itu daripada sudut keduniaan kan. Yang melalaikan kita ni asyik membanyakkan harta benda. Kan? Kalau ada rumah tu, beli rumah lain lagi. Ada rumah lagi, dua lagi, beli rumah yang ketiga dan keempat dan seterusnya. Kan? Ada kenderaan satu tak cukup, kenderaan dua, tiga, empat. Membazir kan. Membazir dengan kenderaan-kenderaan yang banyak yang tidak diperlukan. Begitu. Kenapa? Kerana seronok. Kenapa? Kerana banyak harta, banyak wang. Jadi itu yang melalaikan kita. Jadi Allah Ta'ala cela kita dengan memperbanyak-banyakkan harta benda tadi yang tidak mendatangkan manfaat kepada akhirat kita. Dunia dia puas hati je lah. Sekejap naik kereta tu, sekejap naik kereta ni, sekejap duduk rumah sana, sekejap duduk rumah sini. Puas hati duduk dunia, tapi menyebabkan kerugian di akhirat. Kerana itu tidak boleh menjana pahala untuk dia. Gitu. Dia kena usaha supaya dapat perkara itu dapat menjana pahala untuk dia di akhirat nantilah. Dia kata sini, artinya adalah saling berbanyak-banyakkan atau bermegah-megah satu sama lain.
Dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala telah menyebutkan secara spesifik objek yang diperbanyak atau dipermegah oleh manusia. Ya. Allah tidak sebut secara khusus. Allah tidak sebut secara khusus apakah yang diperbanyak oleh manusia itu, harta benda ke, anak-anak ke, kan? Apa ke, tak disebut secara khusus. Jadi maknanya bahkan disebut secara mutlak macam tu saja. At-takatsur, oleh memperbanyak-banyakkan. Apa benda banyak-banyak, apa benda? Tak kisahlah apa pun. Ya. Jadi hal ini agar difahami bahawa makna ayat itu bersifat mutlak dan umum, meliputi segala hal, meliputi segala perkara. Tujuan lainnya adalah agar difahami bahawa sesuatu yang berusaha diperbanyak atau dipermegah oleh hamba agar dapat mengalahkan orang lain selain ketaatan lah. Kalau ketaatan ni memang disuruh kita ni berlumba-lumba, bersegera memperbanyakkan ketaatan ni kan, terutamanya di waktu, di zaman, di masa yang ada kelebihan. Macam kita hari ni kan, kita berada di zaman yang ada kelebihan ataupun di waktu yang ada kelebihan, iaitu di bulan Ramadan yang pahala dia berganda-ganda apabila kita melaksanakan kerja amal atau kerja ibadah. Buat apa sahaja maka daripada kebaikan pahalanya akan berganda-ganda. Jadi mana di sinilah kita berlumba-lumba kan, melaksanakan ibadah selain daripada ibadah puasa, melaksanakan ibadah bersedekah, menolong orang lain, melakukan berbagai-bagai kebajikan, baca Al-Quran, istighfar, zikir, ya. Kemudian qiyamul lail, melaksanakan solat tarawih ataupun solat malam, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, gitu. Jadi itu ketaatan kepada Allah dan Rasulnya adalah perkara-perkara yang bermanfaat untuk kita. Sama ada di sudut dunia ataupun akhirat. Jadi akhirat itulah yang paling bermanfaat. Jadi yang celahnya apa dia? Yang celahnya adalah selain daripada ketaatan kepada Allah dan Rasulnya SAW. Dan perkara-perkara yang boleh mendatangkan manfaat untuk akhirat. Jadi lain daripada itu semuanya termasuk dalam kategori bermegah-megahan yang disebutkan pada ayat tersebut. Ini dia. Kemudian terlihat pula Dhammu at-takathur, yakni celaan kita bermegah-megahan. Orang bermegah-megah ni kan, berlumba-lumba dalam kemegahan dunia ni dicela lah. Orang sebelah dah buat rumah, renovate rumah, dia pun nak renovate juga. Kenapa? Kerana tak nak kalah dengan orang sebelah dia, orang jiran dia pun nak renovate rumah dia juga, bagi besar lagi. Kan? Jadi maknanya benda itu tidak mendatangkan faedah bagi dia. Kenapa? Kerana dia tidak ada keperluan padanya. Sebagai orang hidup dalam rumah yang besar kan, singgah sana istana, tapi tak ada keperluan. Ini adalah pembaziran yang dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Buat istana sebesar dan sebagainya tapi tak ada kegunaan, hanya membazir wang dan harta. Ini dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Gitu dia. Celahan bermegah-megahan. Bermegah-megahan atau memperbanyak-banyakkan itu terjadi dalam banyak hal, terjadi dalam berbagai-bagai perkara, bukan pada harta benda sahaja, dari berbagai sudut, kan? Baik dalam pemilikan harta, megah-megah kan, kenaikan pangkat, kepimpinan, maksudnya kita naik pangkat, megah dengan kawan kita berusaha kan, untuk dapatkan pangkat di sana, pangkat di sini, datuk di sana, datuk di sini dan seterusnya, berusaha untuk dapatkan title tersebut kan, gitu. Kemudian kepemilikan isteri, ada isteri 2, 3, 4, kan, isteri, bangga-bangga. Kemudian berbangga-bangga dengan hafalan hadis pun dia juga, hafal 1000 hadis, 2000 hadis, kan, 3000 hadis, kita hadis dia hafal, bermegah-megah tadi kan. Itu. Baik, di sini kita salah satu contoh dia, bawah tu kalau nak kita baca apa dia, maksud bermegah-megah dengan hafal hadis ni, ialah yang disebutkan oleh Al-Hafiz Al-Zahabi rahimahullah dalam kitab Siyar A'lamin Nubala. Dia kata, bila dicerita berkenaan dengan biografi Al-Hafiz Hamzah Al-Kinani rahimahullah,
Jadi Hamzah ni cerita, aku telah mentakhrijkan satu hadis. Dia keluarkan satu hadis ni daripada beratus-ratus, daripada 200 jalur sanad. Satu hadis ya. Dicari dia dapat keluarkan daripada, rupanya hadis itu dilewatkan daripada 200 jalan, 200 sanad. Ya, hal ini membuatku merasa sangat senang. Dia rasa seronok, rasa gembira, rasa kagum pada diri dia kerana boleh keluarkan hadis daripada 200 jalan yang berlainan. Jadi aku pun dikagumi oleh banyak orang karenanya. Kemudian aku bermimpi bertemu dengan Yahya bin Ma'in rahimahullah. Lalu aku memberitahukannya, hai Abu Zakaria, aku telah mentakhrijkan sebuah hadis Nabi SAW daripada sekitar 200 jalur sanad. Mendengar hal itu, Yahya bin Ma'in diam sejenak dalam mimpi ini dan tidak menjawabku. Tidak lama kemudian dia berkata, aku khawatir kamu akan tergolong dalam orang-orang yang difirmankan kepada mereka, alhaakumut takatsur. Ya, ini maksudnya datang wujud dalam diri kita kan. Ini hafazan hadis, hafazan kitab kan. Boleh cerita pasal maklumat tu, boleh cerita pasal maklumat ni. Kita ni orang yang hebat umpamanya. Kita boleh baca, kita boleh ingat macam-macam maklumat kan. Maka kita cerita dalam satu kelas tu 200 maklumat yang kita baca sekaligus. Kita boleh cerita pada orang dalam satu masa kan. Umpamanya, dan kita rasa kagum dengan diri kita. Orang macam ni masuk macam dikatakan oleh Yahya bin Ma'in tadi dalam mimpi kawan dia tu. Alhaakumut takatsur. Aku takut kamu termasuk dalam golongan yang difirmankan alhaakumut takatsur, melalaikan kamu oleh memperbanyak-banyak tadi. Baik, ataupun keluasan pengetahuan yang tidak dihajatkan. Maksud kita ada banyak ilmu pengetahuan tapi pengetahuan tu tak diperlukan. Kan, tak diperlukan. Tentang contohnya bilangan-bilangan bintang di langit. Mana bintang yang telah mati, mana bintang yang masih hidup. Ini pengetahuan jadi tidak berhajat kepadanya. Contohlah. Ya. Juga berlomba-lomba dalam memperbanyak karya tulisan dan karangan. Oh, mana yang dia dalam tahun ni dia target untuk menulis 10 buah buku. Kan? 5 buah buku, 15 buah buku target dia. Itu juga kan? Dibimbangi lah maksudnya. Dia akan jadi satu perkara yang mendatangkan ujub. Begitu. Serta berlomba-lomba dalam memperbanyak penyebutan permasalahan. Kan? Sebut tentang masalah hukum ni, hukum tu. Boleh ingat macam-macam masalah fiqah umpamanya, cabang-cabangnya dan turunan-turunannya. Ni. Jadi begitu. Wa kasratul masail wa tafri'iha wa tawlidiha. Yang pendek kata, kita kata yang tidak mendatangkan faedah lah untuk kita kata akhirat kita lah. Kan? Yang tidak penting. Kalau ada kepentingan untuk agama dan akhirat kita, itu disilakan lah. Kita melakukannya. Baik, wa takatsur, dan makna takatsur itu sendiri ialah mencari sesuatu yang dilakukan oleh seseorang dengan ambisi, dengan bersemangat lah. Dengan semangat, dengan tujuan sesuatu tersebut dalam jumlah melebihi yang didapatkan orang lain. Ayatlub ar-rajul ayyakuna akthar min ghairihi. Bahawa itu dia mencari, menuntut supaya itu dia punya itu lebih banyak daripada orang lain. Wa hadha mazmumun, ini tercela lah. Illa fima yuqarribu ila Allah, kecuali pada perkara yang boleh mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini bagus, disuruh kan. Kita memperbanyakkan perkara, kita memperbanyakkan tilawatul Quran, memperbanyakkan istighfar, memperbanyakkan zikir ataupun selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini bagus. Mungkin kita belum berlumba dengan orang. Jadi kita nak yang lagi banyak lagi baik, lagi banyak pahala, lagi tinggi darjat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi fattakatsuru fihi munafasatun fil khairat atau musabaqatun ilaiha. Maka takatsur itu padanya terdapat padanya munafasah, ini perlombaan dalam melaksanakan kebaikan dan bersegera kepadanya. Ni. Bersaing atau berlomba-lomba dalam kebaikan. Ini maknanya sesuatu yang
dianjurkanlah kita kerana Allah Subhanahu Wa Taala, kerana ia akan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan kita berbangga-bangga dengan kebaikan yang kita buat. Contohnya ada sahabat-sahabat yang pergi melakukan haji ataupun umrah, kan? Mereka berlumba-lumba untuk memperbanyakkan ibadat umrah. Kan? Ada yang 18 kali bila dia berborak dengan kawan dia. Tanya kawan dia, berapa kali dah umrah yang awak lakukan hari ni? Oh, saya setakat ni dah 18 kali. Oh, saya baru 23 kali. Bermegah-megah dengan perkara tersebut lah. Ini adalah yang dicela lah. Dicela mazmum. Baik, hadha huwal baqi, inilah dia yang abadi. Apa dia? Yang abadi ni, yang kekal ni. Al-baqi ni yang kekal lah. Wa fi sahih Muslim, dalam sahih Muslim, min hadithi, daripada hadith Abdullah ibn Syakhir, annahu intaha ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahawa dia ni pergi kepada Nabi SAW, wa huwa yaqra alhaakumut takatsur, yang mana baginda sedang membaca al-ayat ni, surah ni, alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun ila akhiri as-surah. Jadi qala, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaqulu ibnu Adam, anak Adam kata, mali mali, hartaku hartaku, wa hal laka min malika, tidak adalah milikmu daripada hartamu, illa ma tasaddaqta, melainkan apa yang kau sedekahkan, itu barulah sebenarnya ia milikmu. Bila kau dah sedekahkan baru dia adalah milikmu. Fa amdaita, yang apa yang kau telah sedekahkan, apa yang telah lepas dan yang telah berlaku, itu adalah milikmu. Au akalta fa afnaita, ataupun engkau telah makan maka dia jadi tanah binasa, kan? Au labista fa ablaita, ataupun apa yang kau pakai maka dia mereput, kan? Itulah maknanya harta engkau. Adapun yang tertinggal itu bukan harta engkau. Kalau kamu mati, atau Allah Taala, Allah bagikan kepada para waris. Begitu. Baik, kita tengoklah fasal pula, faslun fi tafsiri awaili surat Al-Ankabut. Dalam tafsiran beberapa ayat di awal dalam surah Al-Ankabut, lihat, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Ini maknanya, qala Syekhul Islam Bahrul Ulum Mufti al-Firaq Abu al-Abbas Ahmad bin Taimiyah rahimahullahu taala, kata Syekhul Islam Bahrul Ulum, lautan ilmu, mufti, orang yang memberi fatwa kepada segala kumpulan, iaitu Abu al-Abbas Ahmad bin Taimiyah rahimahullah. Baik, ini guru dia lah, guru dia Ibn Qayyim rahimahullah. Dia kata, qala Allah Ta'ala, Allah Ta'ala berfirman, ba'da a'udzubillahi minasyaitanir rajim, Alif Lam Mim, أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Kita tengok mana, kita baca sambil tengok mana lah. Alif Lam Mim, huruf al-muqatta'ah, hanya Allah yang mengetahui maksud murad dia. Ahasiban nasu, adakah manusia menyangka, an yutraku, bahawa mereka akan dibiarkan, begitu saja, ayyaqulu, untuk mereka berkata kami telah beriman, sedangkan mereka tidak diuji. Kan? Jadi adakah manusia ni kata kami telah beriman tanpa ujian? Mana tak, mesti ada ujian, kan? Ujian mesti ada. Allah Ta'ala kata, huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah yang telah menciptakan kehidupan dan kematian supaya dia menguji kamu, siapakah yang terbaik di kalangan mereka amalannya. Jadi hidup ni adalah ujian. Apabila kita mengaku sebagai orang Islam, mengaku sebagai orang beriman, tiba-tiba kita tak nak ujian, tak, kita akan diuji, kan? Macam-macam ujian tadi, kan? Wala nabluukum bisyarri wal khairi, wa nabluukum, dan kami uji kamu, Allah Ta'ala kata,
asyarr wal khair, dengan keburukan dan kebaikan. Kan? Ya. Fitnatan kan, sebagai fitnah, sebagai ujian. Adakah kita nak mengira, kita kata, oh kami dah beriman, tapi tak ada ujian. Tak, ujian mesti ada punya lah. Tak kecil besar. Gitu. Kemudian Allah berfirman lagi, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ, dan sesungguhnya kami telah menguji orang-orang yang sebelum mereka, kata Allah. Orang sebelum kita ni dah kena uji. Maka Allah pasti mengetahui, sesungguhnya Allah pasti mengetahui siapakah orang-orang yang benar, yang jujur dalam keimanan mereka, dan Allah juga pasti mengetahui siapakah dia orang-orang yang berdusta dalam keimanan mereka. Kan? Seperti orang-orang munafikin yang mengaku beriman tapi mereka hakikatnya kufur. Itu dia. Jadi Allah pasti mengetahui. أَمْ حَسِبَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ أَنْ يَسْبِقُونَا سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ. أَمْ حَسِبَ الَّذِي, adakah orang-orang yang melakukan dosa-dosa ni, mengira, adakah orang melakukan dosa-dosa ini, kejahatan ini, mereka mengira ayasbiquna, bahawa mereka akan boleh terlepas daripada siksaan kami, luput daripada azab kami. Adakah mereka mengira macam tu? Sa'a ma yahkumun, seburuk-buruk apa yang mereka telah tetapkan. Man kana yarju liqa'a Allah fa inna ajalallahi la'at. فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. Barang siapa yang mengharapkan pertemuan dengan Allah, maka sungguhnya waktu yang dijanjikan itu pasti akan datang. La'atin, sesungguhnya dia pasti akan tiba. Wa huwa as-sami'ul 'alim, Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. وَمَنْ جَاهَدَ فَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ إِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. Barang siapa yang berjihad bersungguh-sungguh, kan? Bersungguh-sungguh melakukan kebaikan apa semua tadi, kan? Hanya saja dia berjihad untuk diri dia sendiri, kan? Dia jihad untuk diri sendiri, dia berjihad melakukan kebaikan sebanyak-banyak mungkin, maka hasil natijahnya, ganjarannya adalah untuk diri dia sendiri, kan? Kenapa? Kerana Allah Ta'ala Maha Kaya daripada sekalian alam. Allah tidak memerlukan kepada amalan soleh, kebaikan yang kita buat, tapi kebaikan yang kita buat itu akhirnya hasilnya kembali kepada diri kita sendiri. Allah ni yang akan beri pahala-pahala kepada kita, kerana Allah syakur. Allah bersyakurun. Allah maha bersyukur, yakni Allah memberi balasan tanpa mengharapkan balasan. Allah berikan balasan tanpa mengharapkan balasan. Gitu. Hamba melakukan kebaikan, balasan itu untuk hamba sendiri. Allah tidak mengambil apa sebarang kebaikan, kerana Allah maha kaya. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. Dan orang-orang yang beriman dan beramal saleh, nescaya kami akan hapuskan daripada mereka sayyiatihim, segala dosa-dosa mereka.
orang beriman kata Allah, kemudian mereka beramal soleh. Iman, amal soleh. Allah akan hapuskan daripada mereka dosa-dosa yang mereka telah lakukan tadi. Keburukan dosa yang mereka buat akan terhapus. Dengan sebab apa? Dengan sebab iman dan amalan soleh. Dan kami pasti akan memberi balasan kepada mereka, kata Allah, ahsana, dengan yang lebih baik daripada apa yang mereka kerjakan. Ahsana alladhi kanu ya'malun. Jadi kita buat sikit, kita dapat banyak pahala kan. Al-hasanatu bi'ashri amthaliha. Satu kebaikan digandakan menjadi kepada 10 kali ganda, ila 700 dha'fin, sampai kepada 700 kali ganda, ila ad'afin kathirah, kepada gandaan-gandaan yang banyak. Ini. Kemudian kata Allah, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَنْ تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Dan kami telah berwasiat kepada manusia supaya berbuat baik kepada ibu bapanya. Kami perintahkan manusia supaya mereka berbuat baik kepada ibu bapa mereka. Sekiranya mereka berdua, yakni ibu bapa itu, berusaha bersungguh-sungguh untuk menjadikan engkau tu menyekutukan aku, Allah kata, supaya engkau syirik dengan aku, maka dengan apa yang engkau tidak ada pengetahuan tentangnya, maka janganlah engkau mentaati mereka berdua. Kepada akulah kamu semua akan kembalikan, maka aku akan beritakan kepada kamu semua apa yang telah kamu semua kerjakan semasa di dunia. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُدْخِلَنَّهُمْ فِي الصَّالِحِينَ. Dan orang-orang yang beriman dan beramal saleh, Allah tak sebut iman sahaja, Allah sebut iman dan amalan saleh. Jadi amalan saleh termasuk dalam musamma al-iman, termasuk dalam iman. Jadi maknanya kalau yang mengatakan amalan saleh tidak termasuk dalam iman, mereka itulah golongan murji'ah lah. Murji'ah. Itu akidah mereka, akidah yang batil lah, tak benar lah. Kan? Jadi maknanya iman termasuk dalam, amalan termasuk dalam iman. Adapun sebahagian golongan mereka mengatakan bahawa amalan itu hanya lawazim iman saja. Ini tak betul. Ini adalah pendapat golongan Al-Asy'ariyah lah. Al-Asy'ariyah yang mereka mengatakan bahawa iman bukan termasuk, amalan bukan termasuk dalam iman. Amalan hanya kelaziman daripada iman. Gitu. Tapi kita ahli sunnah mengatakan bahawa amalan termasuk dalam iman. Tengok di sini Allah telah sebut iman, Allah sebut amal. Iman dan amal soleh. Jadi kedua-dua tu dia mesti seiring dan serangkai. Allah kata walladzina amanu wa amilus solihat. Orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Jadi kalau beriman dan beramal soleh, tak cukup lah. Akidah ada tadi, tak sempurna lah. Beramal kebaikan. Semuanya kami pasti akan masukkan mereka di kalangan orang-orang yang soleh. Di kalangan orang-orang yang baik. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ وَلَئِنْ جَاءَ نَصْرٌ مِّن رَّبِّكَ لَيَقُولُنَّ إِنَّا كُنَّا مَعَكُمْ أَوَلَيْسَ اللَّهُ بِأَعْلَمَ بِمَا فِي صُدُورِ الْعَالَمِينَ. Kemudian Allah kata lagi, wa minan nasi, dan ada di kalangan manusia ataupun sebahagian daripada manusia, man yaqulu, orang yang berkata, amanna billah, kami telah beriman dengan Allah. Fa idza uziya fillah, maka apabila dia disakiti
di jalan Allah, kan, disakiti di jalan Allah Ta'ala, lalu dijadikan cubaan manusia itu seperti siksaan Allah. Wala in jaa nasrun min rabbika, dan apabila datang dan jika datang pertolongan daripada Tuhan engkau, la yaqulunna, nescaya mereka berkata, inna kunna ma'akum, sungguhnya kami sama kamu. Ini orang-orang munafikin lah ni. Ini ayat ini telah menyenggol tentang orang-orang orang-orang munafikin lah. Menyinggung tentang orang-orang munafikin. Inna kunna ma'akum, dia kata, oh bila datang pertolongan daripada Allah Ta'ala, maka dia kata, oh kami bersama dengan kamu. Okay? Maka Allah kata, tidakkah Allah Ta'ala maha mengetahui dengan apa yang ada di dalam dada-dada manusia itu? Okay? وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ. Dan sesungguhnya pasti Allah mengetahui orang-orang yang beriman. Siapakah mereka orang-orang beriman? Allah juga pasti mengetahui siapakah dia orang-orang yang munafik itu. Allah pasti mengetahui. Beliau juga menyebutkan firman Allah Ta'ala berikut. Maksudnya, setelah disebut ayat yang panjang ni, dia sebut pun ayat yang seterusnya, surah Al-Baqarah, ayat 214. Ya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب أم حسبتم, adakah kamu semua mengira an tadkhulul jannah, bahawa kamu akan masuk syurga macam tu saja? Cuma-cuma aja kamu masuk syurga ni, selagi mana belum datang kepada kamu ujian yang telah menimpa orang-orang yang sebelum kamu. Ujian yang telah menimpa seperti ujian telah menimpa orang-orang sebelum kamu. Masadhumul ba'sa'u, mereka ditimpa kemelaratan, kemudaratan, penderitaan, dharra wa zulzilu, dan berbagai cobaan, goncangan, ya, hatta yaqul ar-rasul, sehingga berkatalah oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, walladzina amanu ma'ahu, dan orang yang beriman bersamanya, mata nasrullah, bilakah akan datangnya pertolongan Allah? Ala inna nasrullahi qarib, ketahuilah sungguhnya pertolongan Allah Ta'ala itu amat dekat. Ini maknanya ni Allah cerita, Allah Ta'ala bagi tahu macam mana pertolongan Allah Ta'ala itu dekat dengan orang-orang yang beriman. Tapi kenapa belum sampai? Yalah, maknanya kena sabarlah dan usahalah, berdoa. Kan macam kita tengok apa yang berlaku baru-baru ni kan, bukan baru ni saja, memang berlaku turun-temurun sejak zaman bersamaan, macam mana kejahatan golongan Zionis Yahudi tadi kan, yang mereka itu dilaknati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang mereka buat pada orang-orang beriman, golongan yang dimurkai oleh Allah ni kan, al-maghdubi alaihim ni, golongan Yahudi ni Allah sebut dalam Quran kan, sejak sebelum, dan mereka ni melakukan kejahatan sejak sebelum Nabi SAW dilahirkan lagi lah. Okay? Daripada pengikut Nabi Musa AS yang kufur, ingkar tadi kan, yang jadi jahat tadi, itulah, inilah mereka ni, ya, golongan Yahudi. Apa yang mereka buat kan, keganasan, mereka lah dia teroris yang sebenarnya, golongan Yahudi ni kan. Tapi itulah, mereka tak iktiraf mereka sebagai teroris. Bahkan kalau orang selain daripada Yahudi buat kerja ni, dia anggap teroris kan. Inilah dia kejahatan golongan Yahudi. Apa yang dia buat hari ni kan, dahsyat kan, pukul orang beribadah dalam masjid, seksa orang dan sebagainya, bunuh orang, tangkap orang Islam tadi kan, jahatnya golongan Yahudi tadi. Gitu. Jadi maknanya ini ujian yang menimpa orang-orang beriman, yang mereka itu kalau tak mampu nak berlawan, macam mana, bersabarlah kan.
Kalau mereka tak boleh nak buat macam mana, nak terpaksa melarikan diri ke tempat yang lebih selamat, maka larilah. Tapi di mana tempat yang boleh terima mereka lagi kan? Dunia ni macam tu lah. Manusia ni hidup penuh dengan kezaliman. Macam tu. Terutamanya orang-orang kafir lah. Mereka ni orang zalim. Sebab tu Allah kata, wal kafiruna humuz zalimun. Orang kafir ni adalah orang-orang yang zalim. Mereka itu. Ni. Jadi, bila timpa ujian yang macam tu, maka kewajipan kita adalah redha lah dan sabar sehingga Allah datangkan pertolongan dia kepada kita. An-nasru, kan? Wa man nasru illa min indillah. Tidak adalah pertolongan itu melainkan ia datang daripada sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka kita kena bermohon minta kepada Allah Taala supaya Allah datangkan pertolongannya. Dapat pertolongan Allah Taala pasti datanglah. Pasti tiba. Sama ada segera ataupun lambat, dia akan tiba juga. Dan kita pun tahu bahawa orang-orang Yahudi ni kan, mereka akan dibunuh. Kan bila turunnya Nabi Isa alaihissalam, mereka akan diperangi oleh orang-orang Islam, akan dibunuh habis oleh orang Islam. Sehingga pokok, batu, kayu bercakap, bagi tahu hai Muslim, di belakang aku ni ada Yahudi, datanglah bunuh dia ni. Sebab macam tu sekali kan. Di mana? Itulah dia di Baitul Maqdis tu, di Ardul Muqaddasah tu lah, mereka di situ lah, mereka jadi kubur mereka. Kan? Jadi maknanya proses kiamat tu mereka sendiri yang melaksanakannya, maknanya mereka himpun di situ, itulah dia kubur mereka dan tempat kematian mereka di sana. Dan masanya pasti akan tiba. Bila? Wallahu alam, tak tahu bila tempoh dia, tapi ianya pasti berlaku lah. Mungkin selepas 1000 tahun lagi ataupun selepas 2000 tahun lagi, kita tak tahulah. Kan? Tapi akan berlaku macam tu. Boleh-boleh akan dibunuh secara total pokok Yahudi ni kan. Gitu. Semoga Allah membinasakan mereka, menghancurkan mereka. Dan mereka hakikatnya hidup dalam keadaan ketakutan kan. Ketakutan. Sentiasa hidup mereka dalam ketakutan. Sebab tu dia memulakan keburukan, memulakan kejahatan kerana mereka takut orang Islam ni akan menindas. Sebab mereka tahu juga bahawa satu masa nanti mereka akan dibinasakan. Gitu. Sebab mereka takut sangat. Mereka berusaha lah untuk tidak berlaku takdir Tuhan. Tapi takdir tetap takdir lah. Pasti akan berlaku. Baik, seterusnya. وقال تعالى لما ذكر المرتد والمكره بقوله, firman Allah tentang orang yang murtad dan orang yang dipaksa kafir, dipaksa murtad. Allah Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, وَمَنْ كَفَرَ بِاللَّهِ مِنْ بَعْدِ إِيمَانِهِ إِلَّا مَنْ أُكْرِهَ وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. Dan barang siapa yang kafir dengan Allah selepas dia beriman dengan Allah Ta'ala, dia mendapat kemurkaan Allah lah. Illa, kecuali orang yang dipaksa jadi kafir, sedangkan hatinya tetap tenang dalam keimanan, dia tidak berdosa lah. Ini ayat ini berlaku pada siapa? Pada Ammar kan, Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu radhiyallahu an ummihi, maknanya ketika Abu Jahal paksa dia untuk jadi kafir dan mencaci Islam ataupun Rasulullah SAW, dia tidak diseksa ataupun dibunuh macam mak ayah dia, kan, radhiyallahu anhum. Jadi dia sakit tak tahan sakit amat sangat, maka dia pun terpaksa, kan, terpaksalah ikut turut apa yang diperintahkan oleh Abu Jahal tadi. Jadi maknanya selepas dibebaskan dia pun
menyesal yang amat sangat, maka dia menangis, dia berjumpa Rasulullah, dia menangis kan, bahawa dia telah buat apa yang diperintah boleh buat, kena tak tahan sakit sesaan. Nabi kata, hati kamu macam mana? Dia kata, hati saya tetap dalam keimanan, kan? Beriman kepada Allah Ta'ala, tidak berubah sedikit pun. Jadi mana Nabi kata, kalau mereka ulang lagi macam tu, maka engkau ulang lagi macam tu, kan? Untuk selamatkan diri daripada disiksa oleh pembesar Mekah di kalangan Quraisy, Abu Jahal tu lah. Jadi hati dia tetap tenang dalam keimanan. Dia dipaksa, begitu macam orang dipaksa untuk ceraikan isteri dia lah, dia tak nak ceraikan isteri dia. Tak nak cerai, dia akan ditembak di kepala dia ataupun ditikam, dibunuh dia. Maka dia pun terpaksa sebut perkataan cerai isteri dia, tapi hati dia tidak redha, maka tak jatuh talak. Gitu, kerana dia dipaksa, bukan kerana kerelaan hati dia. Jadi macam ni, walakin man syaraha bil kufri sadran, akan tetapi yang salah, yang berdosa ni mereka yang lapang dada dia untuk jadi kafir, maka kemurkaan Allah menimpanya dan mereka akan mendapat azab yang besar lah. Itu. Kemudian qala ba'da dhalika, kemudian Allah sebut selepas demikian itu, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, thumma inna rabbaka lilladzina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim. Kemudian Rabbmu pelindung bagi orang yang berhijrah setelah menderita cubaan, ujian, fitnah. Kemudian mereka berjihad dan bersabar. Sungguh Rabbmu setelah itu benar-benar Maha Pengampun, Maha Penyayang. Jadi mana kalau dah diseksa, tak tahan dan sebagainya, boleh melarikan diri daripada tempat tinggal mereka ke tempat yang lebih selamat untuk menghimpun kekuatan dan untuk bertindak balas balik setelah mereka itu kuat, sebagaimana yang dilakukan oleh Nabi SAW berhijrah meninggalkan Mekah kan. Kenapa? Kerana untuk mencari kekuatan barulah, dan akhirnya Nabi SAW dapat kembali menakluki kota Mekah setelah ada kekuatan dan keizinan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, berdasarkan ayat di atas dapat diketahui bahawa ketika para Rasulullah alaihi wassalatu wassalam wa ala nabiyina salawatullahi wassalamuhu diutus di tengah-tengah umat manusia, ada dua jenis respon yang tindak balas yang mereka terima lah. Okay, dua jenis lah. Kita faham lah tu, sama ada beriman ataupun tak beriman. Ada di antara umat mereka yang mengatakan kami beriman, dan ada pula di antara mereka yang tidak menyatakan demikian. Ini mereka tak kata kami beriman, tetapi terus-menerus melakukan kerosakan. Jadi betullah dia apa yang berlaku, fenomena yang berlaku terhadap umat terdahulu dan umat Nabi SAW apabila diajak kepada agama, ada yang beriman dan ada yang menolak untuk tidak beriman. Baik. Kepada setiap orang yang menyatakan kami telah beriman, Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberinya ujian dan cubaan. Ni ada ujian dan cubaan lah. Bila kita beriman, sanggup terima ujian. Tunggulah, tak tahu ujian macam mana, tapi dia akan tiba. Jadi kita mohon kepada Allah supaya Allah beri kepada kita kekuatan untuk menghadapi segala ujian. Dan kita minta supaya Allah SWT jangan uji kita dengan ujian yang berat yang kita tak mampu nak uji lah. Orang itu akan terus dicuba dan diuji sehingga jelas perbezaan antara yang benar dan yang bohong di antara mereka. Maknanya seseorang itu dikenali dengan ujian lah. Kalau tak diuji, kita tak kenal macam mana keadaan orang tadi. Itu sifat dan sikap dia kita tak kenal. Tapi setelah diuji baru kita kenal. Gitu.
Sedangkan siapa saja yang tidak berkata kami beriman, dia juga tidak dapat lulus daripada ujian dan cubaannya. Orang tak beriman pun dia pun kena juga. Dia tak katakan beriman pun, dia pun kena ujian juga, kena siksaan juga ditimpakan ke atas mereka. Kerana tidak ada seorang pun yang dapat menghindarkan diri daripada ujian Allah Ta'ala. Orang Islam ni kita panggil ujian lah. Kalau orang kafir ni panggil bala lah. Musibah dunia sebelum musibah akhirat. Orang kafir ni. Kalau orang beriman dia jadi ujian untuk dia. Sebagai apa? Penghapusan bagi dosa dia. Sebagai pengangkatan darjat dia di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ketinggian darjat dalam syurga. Itu fungsi ujian dan cubaan. Gitu. Inilah sunnatullah. Dia yakni Allah Azza wa Jalla mengutus para rasul alaihi wassalatu wassalam wa ala nabiyina salawatullahi wassalamu kepada semua makhluknya. Itu dia. Tetapi umat manusia malah mendustakan dan menyakiti mereka. Mereka sakiti para rasul itu dan ada yang dibunuh oleh kaum mereka sendiri kan. Macam Nabi Yahya, Nabi Zakaria. Mereka dibunuh oleh kaum mereka sendiri. Gitu. Sebagaimana diterangkan dalam beberapa ayat Al-Quran di bawah ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. Allah kata, makna dia? وَكَذَلِكَ dan demikianlah untuk setiap Nabi, ja'alna likulli nabiyyin, kami jadikan untuk setiap Nabi aduan, musuh. Syayatin al-ins yang terdiri daripada syaitan-syaitan manusia dan syaitan-syaitan jin. Maknanya manusia boleh syaitan juga, jin pun ada syaitan juga. Jahat-jahat ni kan. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Sebahagian mereka membisikkan kepada sebahagian yang lain perkataan yang indah sebagai tipuan. Dan kalau Rabbmu menghendaki, nescaya mereka tidak akan melakukannya. Kalau Tuhan menghendaki, maka biarkanlah mereka bersama apa kebohongan yang mereka ada-adakan. Kemudian firman Allah Ta'ala seterusnya, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. Demikianlah setiap kali seorang rasul yang datang kepada orang-orang yang sebelum mereka, yakni kaum rasul tersebut pasti mengatakan dia itu pesihir atau orang gila, tukang sihir ataupun orang gila. Itulah labelan yang diletakkan kepada para rasul alaihi wasallam ketika mengajak kaum mereka kepada tauhid, kepada Allah Azza wa Jalla. Ataupun dia berkata orang gila. Dan Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. Apa yang dikatakan oleh orang-orang kafir kepadamu tidak lain adalah apa yang telah dikatakan kepada rasul-rasul sebelummu. Sungguh Rabbmu mempunyai ampunan dan azab yang pedih. Fussilat ayat 43. Ini ditujukan kepada siapa? Kepada Nabi SAW. Baik.
Uh, mengenai orang yang telah mengimani dan mentaati para rasul. Siapa orang-orang beriman lah ni? Orang-orang beriman. Ia dimusuhi dan disakiti oleh orang-orang yang kafir. Sehingga ia pun mendapatkan ujian yang menyakiti dirinya. Sedangkan orang yang tidak beriman kepada para rasul, ia juga disiksa oleh Allah. Sehingga ia pun mendapatkan siksaan yang sama dengan siksaan yang mendera para rasul. Bahkan siksaan yang lebih berat dan lebih kekal, iaitu siksaan di akhirat yang tidak berkesudahan. Jadi maknanya orang beriman akan diterima ujian, orang kafir mereka akan dapat siksaan. Siksaan dunia sebelum siksaan akhirat. Mereka pasti akan dapat benda macam ni. Macam mana orang beriman rasa sakit, susah, mereka pun akan rasa sakit, susah macam tu juga di dunia ini. Mana ada orang kafir ni, mereka hidup dunia bahagia, selesa, tak ada kesusahan. Mereka pun susah juga. Itu merupakan siksa dunia sebelum siksa akhirat yang berpanjangan. Ada pun orang beriman, kesusahan dunia adalah ujian. Macam kita sebut tadi kan. Ujian, menghapus dosa, mengangkat derajat di sisi Allah Ta'ala tadi. Pengampunan dosa. Dengan demikian, setiap orang pasti akan merasakan kepedihan dan siksaan. Baik yang beriman maupun yang kafir. Orang kafir, orang beriman tetap akan kena juga. Kaya macam mana pun dia akan kena juga. Hanya saja orang yang beriman mendapatkan bahagian kepedihan di dunia pada mulanya saja. Kan? Dunia aja. Kemudian pada akhirnya ia akan mendapatkan ganjaran yang baik atas perbuatannya di dunia dan di akhirat kelak. Di atas kesabaran dia. Dia akan dapat pahala. Allah kata innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Biasanya akan disempurnakan pembalasan orang-orang yang bersabar itu dengan tanpa terhitung balasan mereka. Adapun orang kafir yang mendapatkan kenikmatan di dunia pada mulanya saja, tetapi kemudian ia mendapatkan kepedihan ketika telah kembali kepadanya kelak di akhirat nanti. Kembali kepada Allah Ta'ala di akhirat nanti, dia tahulah siksaan dan kesakitan dia yang berkekalan, tidak akan berkesudahan. Kemudian seterusnya cubaan dan kemapanan. Tamkin. Al-ibtila' wa tamkin. Ibtila' ni maksud dia ujian ataupun bala lah. At-tamkin ini keteguhan. Tamkin. Jadi maknanya orang beriman diuji, dia akan teguh dengan ujian dia akan percaya lah. Akan mendapat ganjaran pahala yang besar dari sisi Allah Ta'ala di atas kesabaran dan keteguhan iman dia menghadapi ujian. Sa'ala rajulun asy-Syafi'i, seorang lelaki dia tanya kepada Imam Syafi'i rahimahullah, faqal, dia kata, ya Aba Abdullah, wahai Abu Abdullah, yani Imam Syafi'i lah, ayyuma afdalu lirrajul, manakah yang paling afdal bagi untuk seorang lelaki? Mana lebih afdal untuk seorang lelaki? Ayyumakkana aw yubtala, adakah dia akan yang afdal bahawa dia akan diberi keteguhan dan ketetapan ataupun diberi pada ujian? Mana yang lebih afdal? Diuji ataupun diberikan keteguhan. Okey. Faqala Syafi'i, berkata Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, la yumakkanu hatta yubtala. Seseorang tidak akan diberi keteguhan sehingga dia terlebih dahulu diuji. Datang ujian dulu, lepas tu baru akan ada keteguhan. Jadi begitu, dua-duanya akan kena. فإن الله ابتلى نوحا وإبراهيم وموسى وعيسى ومحمدا صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. Sesungguhnya Allah telah menguji Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa dan Nabi Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in. Falamma sabaru, ketika mereka bersabar di atas segala ujian itu, kan, ujian disakiti di Mekah sebelum hijrah, kemudian berhijrah, kemudian
di tempat hijrah iaitu di Madinah pula ujian daripada golongan orang-orang munafikin dan sebagainya kan. Jadi begitu Allah uji Nabi SAW. Dan para anbiya semua kena uji lah. Itu juga umat-umat mereka. Jadi apabila mereka sabar, Allah berikan kepada mereka keteguhan dan kemenangan. Kemapanan ni kemenangan lah, keteguhan. Mereka menang. Mereka dapat menjaga dunia dan menaluki dunia dan menjaga dunia. Jadi fala yadhunnu ahadun an yakhlusa min al-alam al-battah, maka janganlah seseorang itu mengira bahawa dia akan selamat daripada kepedihan selama-lamanya. Dia pasti akan diuji lah, sama ada pada tubuh badan dia ataupun pada jiwa dia. Dia pasti akan diuji. Seterusnya, man ardallaha wa askhata an-nas, orang yang membuat Allah redha kan, walaupun manusia benci, walaupun manusia marah kan. Maksudnya orang yang melakukan perkara yang mendatangkan keridaan Allah walaupun manusia tak suka lah. Wa hadha aslun azim, ini adalah asal yang agung lah kan. Judul ini bahasa ini merupakan sebuah kaedah yang sangat penting, kata di sinilah dalam buku terjemahan ni, yang patut diketahui oleh setiap orang yang berakal. Situasi yang digambarkan dalam judul bahasan di atas pasti pernah atau akan dialami oleh semua orang. Dia kata, ya bagi lil aqil ay ya'rifahu. Asal yang agung, yang besar ni, asal agung dia menuntut keridaan Allah walaupun manusia tak suka. Dia orang yang berakal, dia kena tahu benda ni, bahawa ia akan berlaku pada setiap orang. Wa hadha yahsul li kulli ahadin, berlaku pada setiap orang. Fa innal insan madaniyun bit tab'. Kenapa manusia itu secara fitrahnya dia adalah madani. Ya? Yang makhluk yang berperadaban. Maksudnya peradaban ni apa dia? Makhluk yang kehidupan dia ada tatawur. Ada peningkatan dan kemajuan dan perkembangan dalam kehidupan. Peradaban. Itu panggil. Tamadun dan peradaban. Sehingga la budalahu min ay ya'isha ma'an nas. Dia mesti kena hidup bersama dengan manusia lain. Dia tak jadi kera dalam hutan. Dia ada orang hutan, orang asli dalam hutan pun ada. Masyarakat ada apa kan? Tengah-tengah hutan Amazon. Dia pun hidup berkumpulan juga dan berpuak-puak. Ini. Jadi, dia kata, وَالنَّاسُ لَهُمْ إِرَادَاتٌ وَتَصَوُّرَاتٌ. Manusia ni dia ada banyak keinginan. Kan? Dia ada banyak keinginan dan dia ada pandangan-pandangan tersendiri, manusia ni. Itu tabiat, fitrah manusia, dan naluri dia macam tu. Allah kata dia. Yatlubuna minhu an yuwafiqahum 'alaiha. Kan? Yang mana mereka akan minta kepada dia untuk setuju dengan mereka di atas pandangan-pandangan itu dan kehendak-kehendak itu. Wa illam yuwafiqhum, kalau dia tak setuju dengan mereka, tak ikut mereka, adahu, mereka akan sakiti dia, wa adabu, dan mereka akan seksa dia. Wa in wafaqahum, kalau dia setuju dengan mereka, hasala lahu al-adha wal 'adab, akan terhasil baginya daripada kesakitan dan siksaan, terkadang daripada mereka dan terkadang daripada selain mereka. Dia tak boleh lepas lah daripada siksaan dan kesakitan ini. Kan, nak mencari redha manusia pun tak boleh. Nak mencari redha Allah Ta'ala pun, maknanya akan dapat ujian. Mencari redha manusia pun akan dapat kebencian. Gitu. Wa man ikhtabara ahwalahu wa ahwal an-nas, barang siapa yang membuat eksperimen, buat uji kaji lah, kan, tentang keadaan dia dan keadaan manusia semua, wajada min hadha syai'an katsiran, dia akan dapati daripada sudut ini sesuatu yang banyak lah, sesuatu perkara yang banyak. Kaqaumin, seperti mana satu kaum, yuridun al-fawahisha wa zulma, mereka inginkan perkara-perkara keji dan kezaliman. Dia nak buat benda-benda keji dan benda zalim. Okey, sini dia kata satu kaum, contohnya adalah sekumpulan orang yang tinggal di tengah-tengah satu kaum yang sentiasa menghendaki perbuatan keji dan zalim.
memiliki persepsi keliru tentang agama, pandangan yang salah lah dalam agama, atau bahkan melakukan kemusyrikan serta selalu melanggar perkara yang haram yang disebutkan oleh Allah Azza wa Jalla dalam firman-Nya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul innama harrama rabbiyal fawahisha ma dhahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairil haqq wa an tusyriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Katakanlah, yani Muhammad, katakanlah, Rabbku hanya mengharamkan segala perbuatan keji yang terlihat dan yang tersembunyi. Perbuatan dosa, perbuatan zalim tanpa alasan yang benar, dan mengharamkan kamu mempersekutukan Allah dengan sesuatu. Sedangkan Allah tidak menurunkan alasan untuk itu dan mengharamkan kamu membicarakan tentang Allah apa yang tidak kamu ketahui. Begitu. Kita tentang Allah Ta'ala kita tak tahu tentang zat Allah Ta'ala, kita tak tahu macam mana kaifiat zat Allah Ta'ala. Yang kita tahu sifat dia begini dan begitu, tapi kita tak tahu kaifiat dia macam mana. Tiba-tiba nak cakap tentang kaifiat Tuhan, kan? Menolak apa yang Allah Ta'ala sebut tentang sifat dia, kan? Menyindir orang yang berpegang dengan nas Al-Quran dan Sunnah tadi, kan? Gitu. Mereka ni maknanya dalam keadaan kesesatan lah, melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka tinggal di tempat yang sama dengan kaum tersebut, seperti di pemukiman, tempat persinggahan, Kaisariyah. Kaisariyah ni apa dia kata di sini? Menunjukkan nama tempat atau daerah tertentu. Sekolah, desa, jalan, atau di kota yang sama. Di sini tidak banyak yang bisa mereka lakukan selain menyetujui perbuatan zalim kaum tersebut atau mendiamkannya begitu saja. Apabila mereka melakukan salah satu dari keduanya, nescaya mereka selamat daripada gangguan kaum tersebut. Kan? Ya ni. Baik. Selanjutnya, ada kalanya kaum yang suka melakukan perbuatan keji dan zalim tersebut menguasai, menghinakan dan menyeksa seseorang dengan seksaan yang lebih besar daripada dugaan dan kekhawatiran sebelumnya. Contohnya adalah seseorang yang diminta oleh satu kaum agar memberikan persaksian palsu atau diminta mengatakan sesuatu yang batil dalam masalah agama, baik dalam masalah berita daripada Allah maupun perintah daripadanya, atau dipaksa agar membantu terlaksananya suatu perbuatan keji dan aniaya. Seandainya ia tidak merespon dengan baik atau enggan memenuhi permintaan kaum tersebut, dia akan diganggu dan dimusuhi oleh mereka. Tapi kalau dia menyanggupi permintaan mereka, dia akan tetap dikuasai, diremehkan dan diganggu oleh mereka. Bahkan bisa jadi kadar gangguan yang terimanya lebih besar daripada kejahatan mereka yang dikhawatirkannya itu. Adapun dia bisa bebas daripada semua bentuk kejahatan mereka, tetap akan disiksa oleh kelompok lain selain kaum tersebut. Ini penjelasan dia lah. Jadi nak ikut, tak ikut. Tak boleh ikut lah. Kan? Biarlah manusia benci pada kita, Allah tak redha pada kita. Kalau kita mencari redha mereka dalam satu tempat, satu keadaan yang lain mereka benci pada kita juga. Sikap yang wajib diteladani oleh orang mukmin adalah sebagaimana terkandung dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha yang diriwayatkan secara mauquf dan marfu'. Dalamnya disebutkan bahawa Aisyah radhiyallahu anha membalas surat Muawiyah. Ini setelah Rasulullah wafat dah ni, setelah kewafatan Rasulullah SAW, dengan menyebutkan hadis Nabi SAW yang berbunyi, Man ardallaha bisukhtin nas kafahullahu mu'natan nas. Ya?
Jadi maknanya siapa saja yang membuat Allah redha di atas kemurkaan manusia, pasti akan dilindunginya dari gangguan manusia. Kan? Jadi kalau kita cari redha Allah Ta'ala, walaupun manusia tak suka, Allah pasti akan pelihara kita, Allah pasti akan jaga kita. Buatlah perkara yang boleh mendatangkan redha Allah walaupun manusia benci, tak suka pada kita. Gitu. Ini jawapan Aisyah radhiyallahu anha kepada Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu ketika membalas surat dia lah. Dalam lafaz hadis yang lain dikatakan man ardallaha bisukhtin nasi radhiyallahu anhu. Barang siapa yang mencari redha Allah, kan, dengan mendapat kebencian manusia, radhiyallahu anhu, Allah akan redha kepadanya. Dan Allah jadikan manusia redha kepadanya. Barang siapa yang mencari redha manusia dengan murka Allah, kan, mereka tidak akan dapat menolongnya sedikit pun daripada kemurkaan Allah, daripada siksa Allah Ta'ala. Pada riwayat hadis yang lain disebutkan tambahan penggalan lafaznya sebagai berikut. Ada hamiduhu minan nasi dhamman. Maka orang yang sebelumnya memujinya akan berbalik mencelanya. Hukum yang terkandung dalam hadis tersebut juga berlaku bagi orang yang membantu para penguasa atau pemimpin. Sama dalam mewujudkan keinginannya yang bersifat merosak. Kan? Zalim. Berlaku pula bagi orang yang membantu para pelaku bid'ah yang menganggap diri mereka ulama dan pemuka agama dalam melakukan perbuatan bid'ah mereka. Tak kira lah bid'ah dalam fiqh ke, dalam akidah ke, gitu. Kesimpulannya, orang yang mendapatkan petunjuk dan bimbingan daripada Allah tidak akan melakukan perkara yang diharamkan. Sampai itu dia akan sentiasa bersabar dalam menghadapi gangguan dan perlakuan buruk daripada musuh-musuhnya. Dia akan mendapatkan hasil yang baik dari sikapnya itu, baik ketika masih di dunia maupun di akhirat nanti. Dia akan dapat balasannya. Sebagaimana yang dialami oleh para Rasul alaihimussalatu wassalam dan para pengikut mereka yang selalu mendapatkan gangguan dari orang-orang yang menyakiti dan memusuhi mereka. Seperti halnya kaum muhajirin di kalangan umat ini, juga para ulama, para ahli ibadah, pedagang dan penguasa Muslim yang sentiasa mendapatkan cubaan dari orang yang mengganggu dan memusuhinya. Inilah dia. Kemudian apa yang kita baca, cubaan orang beriman pula nanti insyaAllah. Cubaan orang yang beriman di sini. Ibtila'u al-mu'min. Ujian dan cubaan untuk orang beriman. Bentuk dia macam mana? Kaifiat dah. Dan insyaAllah nanti kita akan sambung lagi lah bacaan pada tajuk ini. Barakallahu fikum jami'an. Semoga insyaAllah kita diberi kekuatan dan istiqamah dalam ilmu dan amalan salih, ilmu yang bermanfaat dan amalan salih dalam meniti hari-hari untuk meraih pahala yang besar di sisi Allah Ta'ala, terutamanya di baki 10 hari Ramadan yang terakhir inilah. Berdoalah supaya diberikan kekuatan, kesabaran dan dapat beribadah dengan ikhlas dan sungguh-sungguh membanyakkan ibadah tadi insyaAllah, dan semoga kita dapat melaksanakan ibadah yang terbaik lah pada malam Al-Qadar yang akan datang ni lah insyaAllah, sama ada malam ni ataupun malam yang lain lah. Wallahu ta'ala a'lamu bis-shawab. أقول ما تسمعون وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.